Okay, hi, assalamualaikum. So, saya ada satu unit ni, mesin basuh manual. Okay, jenama apa? Jenama LG. Bahagian wash, okay, dia berpusing. Tapi bahagian spin ni, bila dia pusing, kita boleh dengar ada bunyi macam tak best. Okay? Ha. Nampak tak? Ha, jadi ni pepek. Okay, kalau anda menghadapi masalah macam ni, bunyi macam ni, eh, dengar, eh. Okey, kebiasaannya masalah ni dia melibatkan ada barang masuk. Barang masuk dekat bahagian mana? Bahagian barang masuk dekat bahagian sini. Ha, ni dekat bahagian pengering. So, dia selalunya dekat bahagian sinilah. So, bahagian celah tu. Ha, celah ni, celah antara celah ni kita kena buka dulu dia punya tube ni baru kita nampak apa barang yang masuk tu, okey. So, first kali kita kena keluarkan dulu cover tu. Okey, keluarkan cover tu. Untuk LG senang insya-Allah. Okey, dia boleh tarik sahaja ni. Okay, ha, dah boleh cabut keluar. So, dia terselit dekat bawah tu. Ha, nampak tak tu? Saya cuba buka. Ha, nampak tak kat bawah tu ada kain? Cuba keluarkan kain tu. Boleh masuk tangan? Kalau tak boleh masuk tangan, susah. Okay, kita kena keluarkan macam ni. Okay, kita kena keluarkan macam ni. Tak apa yang sekarang. Okay, kita kena buka cover dekat bahagian belakang ni. Cover bahagian belakang ni kena buka. Saya rasa saya chance sekejap buka. Alright. Bila dah buka, kita kena sengitkan sikit macam ni. So, dekat belah bawah ni, dia ada skru. Okay, kat bawah ni dia ada skru. Okay, nampak tak ada dua skru tu. So, skru yang bahagian atas saja dibuka. Okay, bukakan skru ni. Okay, so buka. Sampailah skru tu. Buka habis skru macam tu. Lepas tu, apa kita nak buat? Lepas tu, kita buka cover bahagian atas ni. So, yang ini tarik naik ke atas. Bila tarik naik ke atas, nampak tak? Barang apa tu? Barang ni lah yang membuatkan dia ada keluar bunyi. Barang ni lah yang terbelit dekat bahagian situ. So, kita pasang balik. Kita pasang balik. Lepas tu, kita testing semula. Kita pasang balik. Masukkan dalam lubang tu semula. Dah selesai chance sekejap. Okay, sebelum nak pasang balik tu, pastikan takut bahagian atas ni, dia masuk ngam-ngam dekat lubang. Okay, tekan. Dia dah masuk tu. Pastikan ngam-ngam. Lepas tu, barulah anda skrukan dia balik. Okay, dekat balik. Allah. Okay, first kali, bila jumpa dua skru macam ni, anda kena ikat dulu yang bahagian atas. Okay, ikat dulu bahagian atas. Okay, sampai ketat. Lepas tu, ada satu lagi nut dekat bahagian dalam dia tu. Okay, yang ini yang dalam ni, baru kita ikat yang kedua pula. Barulah dia kuat macam tu. Okay, so, alhamdulillah, dah ketat. So, jom kita try. Kita try. Pasang plug. Pasang plug. Tutup balik washing machine. On. Mesin basuh ni dah start mengering. Bunyi pun dah selesai. Alhamdulillah. Masalah dia apa? Ambil. Okay. Masalah dia baju ni sahaja. Alright, selamat mencuba. Kita DIY je.